innaka antal alimul hakim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fadil ma ughli wal khatim lima sabaka nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala ali wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim nawaitu ta'alluma wa ta'li wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa wa intifa' wa ifadata wa istifada wal hasa ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair wa ibtigha wajhillah marzati wa qurbihi wa sawbi subhanahu wa ta'ala ma ba'du qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa 'ulumihi fi darain amin amin ya rabbal alamin. Kata al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah, ba'sul rajih, nah, berkata al-Imam al-Mufassir Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah, ba'sul rajih, iaitu perutusan pengintip. Ini termasuk dalam syariah. Apa itu syariah? Syariah ini adalah peperangan yang tidak disertai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbeza dengan ghazwah. Kalau ghazwah Nabi masuk, Nabi join sekali. Kalau macam syariah ni kebanyakannya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menyertai peperangan, hanya baginda sallallahu alaihi wasallam menghantar utusan. Jadi berkenaan dengan tajuk ba'sul raji'i adalah berkenaan dengan perutusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap pengintip-pengintip baginda sallallahu alaihi wasallam. Suma ba'asa sallallahu alaihi wasallam ba'da uhudid ba'sul raji'i. Wa kana dhalika fi safarin min sanati rabi'ati wa dhalika annahu sallallahu alaihi wasallam ba'asa ila 'adala wal qarah bi su'alihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhalika hina qadimu alayh wa dhakaru anna fihim islama fa ba'asa sittata nafarin fi qawl ibn ishaq wa qala al bukhari fi sahihi 10. Kata al imam ibnu katsir rahimahullahu ta'ala, kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengutuskan selepas peperangan Uhud, utus siapa? Hantar siapa? Ba'sul Raji', menghantar pengintip. Wa kana zalika fi safarin, maka adalah peristiwa pengantaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang ataupun beberapa pengintip berlaku pada bulan Safar daripada tahun yang keempat hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika annahu, oleh yang demikian itu, bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'asa ila 'adal wa qarah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghantar pengintip tersebut ila 'adal wal qarah. Iaitu 'adal wal qarah ini adalah di kalangan Bani Al-Hun Ibnu Khuzaimah Ibnu Mudrikah wa hum min ahabis Quraisy. 'Adal wal qarah ini adalah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, daripada Bani Hun. Bani Hun Ibnu Khuzaimah Ibnu Mudrikah, yang mana mereka ini, Adol dengan Korah ini, adalah pemimpin-pemimpin yang bergabung dengan tentera Quraisy. Bisualihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka ini minta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zalika hina qadimu alaih. Oleh yang demikian, mereka minta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk utuskan pengintip. Ketika mana mereka bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa zakaru anna fihim islama. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mereka menyebutkan, mereka memberitahu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa dah ada sebahagian umat yang berada pada kaum mereka itu hendak masuk Islam. Anna fihim islama. Fa ba'asa sittata nafarin fi qawli ibn Ishaq. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mana Adol dengan Qarah ini mereka berkata kepada baginda sallallahu alaihi wasallam bahawa ada sebahagian di kalangan mereka ni nak masuk Islam, maka mereka minta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk hantar beberapa kumpulan, beberapa orang untuk berdakwah. Maka fa ba'asa sittata nafarin fi qawli ibn Ishaq. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun menghantar 6 orang berdasarkan pandangan Imam Ibnu Ishaq. Wa qala al-Bukhari, manakala al-Imam Bukhari berkata dalam kitab dia Sahih Bukhari,
bahawa yang diutus oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seramai 10 orang. Menurut pandangan Imam Ibn Ishaq mengatakan bahawa 6 orang. Kalau mengikut pandangan Al-Imam Bukhari radhiyallahu anhu wa arda, kata Al-Imam Bukhari, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi sallallahu alaihi wasallam menghantar seramai 10 orang. Wa qala Abu Al-Qasim As-Suhaili wa hadha huwa sahih. Kata Al-Imam Abu Al-Qasim Suhaili, dia kata wahaza huwa sahih. Dan ini kembali kepada pandangan Imam Bukhari. Imam Abu Qasim As-Suhaili dia kata apa? Pandangan Imam Bukhari pada menyatakan bilangan yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghantar kepada kumpulan Adl dan Qarah ini seramai 10 orang itu adalah sahih, pandangan yang betul. Wa amara alaihim Mirsad ibn Abi Mirsad Al-Ghanawi. Tak. Yang mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kumpulan 6 ataupun 10 orang yang Nabi sallallahu alaihi wasallam hantar untuk berdakwah kepada kaum Adl dan Qarah itu diketuai dipimpin oleh Sayyidina Mirsad ibnu Abi Mirsad Al-Ghanawi radhiyallahu anhum. Dipimpin ataupun diketuai oleh Sayyidina Mirsad. Wa minhum, di kalangan mereka yang diutus oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Khubaib ibnu Adi. Sayyidina Khubaib ibnu Adi radhiyallahu anhu wa arda. Fazahabu ma'ahum. Maka mereka semua ini pergi sesama mereka. Falamma kanu biraji'. Ketika mana utusan-utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di satu tempat yang bernama Raji'. Di mana Ar-Raji' ini? Wa huwa, kata Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, Ar-Raji' ini adalah ma'un li Huzail binahiyatil Hijaj bil hadati wadaru bihim wastasrahu alaihim Huzailah faja'u fa'ahatu bihim faqatalu ammatahum wa kana fi sya'nihim ayatun radiyallahu an jami'ihim wasta'sara minhum Khubaib ibn Adi wa rajulun akhara wa huwa Zaid ibn Dasinah fazahabu bihima faba'u huma bimakkata wa zalika bisababin ma kana qatala min kuffar Quraish yawma Badrin. Kata Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala, dia kata apa? Di kalangan yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utus kepada Raji' adalah apa? Sayyidina Khubaib ibnu Adi. Sayyidina Khubaib ibnu Adi. Mereka pergi, 10 orang ini pergi sampai kepada tempat yang bernama Raji'. Raji' ni di mana? Iaitu satu tempat yang mana tempat itu mempunyai perigi. Ma'un li Huzail. Perigi yang dimiliki oleh Huzail binahiyatil Hijaz. Daripada sudut Hijaz. Bil hada'ati wadaru bihim. Tak. Wastasrahu alaihim Huzaila. Faja'u. Tak. Ketika mana utusan-utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kepada Raji'. Yang mana Raji' itu adalah tempat yang mempunyai perigi milik Huzail. Milik Huzail. Apabila mereka sampai kepada tempat tersebut, ghadaru bihim. Maka mereka ini dikhianati oleh kumpulan Adl dan Qarah. Seolah-olah apa? Seolah-olah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikhianati. Mereka seolah-olah menipu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka kata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kaum kami ni ada nak masuk Islam ni. Hantarlah beberapa orang untuk berdakwah kepada kaum kami. Seolah-olah itu adalah tipu daya daripada mereka. Bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hantar dalam 6 ataupun 10 orang daripada para sahabat radhiyallahu anhum wa arda, dah sampai pada satu tempat yang bernama Raji'. Raji' itu adalah tempat yang ada perigi milik kaum Huzail. Bila sampai ke situ, maka para sahabat radhiyallahu anhum dikhianati oleh mereka. Wastasrahu alaihim Huzailah. Bila para sahabat radhiyallahu anhum sampai kepada Raji', maka penduduk di situ mereka memanggil. Tak. Memanggil ataupun mengepung mereka semua. Faja'u,
Fa ahatu bihim faqatalu ammatahum. Maka kumpulan-kumpulan Hudzal ini sampai kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, berlaku pembunuhan, berlaku peperangan. Wa kana fi sya'nim ayatun. Maka peristiwa ini telah turunnya beberapa ayat yang menceritakan peristiwa Ba'tsur Raji' radhiyallahu an jami'ihim. Semoga Allah Subhanahu wa taala meridai mereka semua. Wastasara minhum. Dan ada di kalangan para sahabat ketika itu ditawan. Ditawan. Di antaranya siapa? Sayyidina Khubaib ibnu Adi. Sayyidina Khubaib ibnu Adi. Dan ada seorang lelaki yang bernama Sayyidina Zaid ibnu Dasinah. Ibnu Dasinah. Fazahabu bihima. Maka kaum-kaum musyrikin ketika itu, mereka pergi kepada dua orang ini. Khubaib ibnu Adi dengan Zaid ibnu Dasinah. Faba'uhuma bimakata. Maka Khubaib dengan Zaid ini dijual di kota Mekah. Wazalika, kerana apa mereka ini dijual? Bisababin, kerana mereka ini terlibat di dalam peperangan pada perang Badar yang telah membunuh sebilangan daripada kaum Quraisy. Habis kat situ. Bi'su bi'ri ma'unah. Kisah berkenaan dengan pengutusan ataupun penghantaran Nabi SAW kepada bi'ri ma'unah. Wa fi safaru hadha. Wa fi safaru hadha. Maka di dalam bulan Safar, ba'asa ila bi'ri ma'unah. Maka Nabi SAW utuskan sebahagian daripada para sahabat baginda SAW kepada bi'ri ma'unah. Satu telaga yang dimiliki oleh kabilah Ma'unah aidan. Wadhalika anna Abu Bara Amir ibni Malik al-Mad'u mula'ib al-Asinah. Qadima 'ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Madinata fada'ahu ila al-Islam falam yuslim wa lam yab'ud faqala ya Rasulullah law ba'asta ashhabaka ila ahli Najadin yad'unahum ila dinika la rajautu ay yujibuhum faqala inni akhafu alaihim ahlan Najadin faqala Abu Bara ana jarun lahum. Oleh yang demikian, Abu Bara Amir ibni Malik qadima ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Madinah. Amir ibni Malik ini, dia bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah. Fada'ahu ila al-Islam. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajak Amir ibnu Malik ini untuk masuk Islam. Falam yuslim wa lam yab'ud. Dia tak terima ajakan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yab'ud. Tapi dia tak menolak. Maksudnya apa? Tak nampak susahlah. Walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak Amir ibnu Malik ini untuk masuk agama Islam, dia tak terima tapi tidaklah nampak keras sangat menolak agama Islam ini. Faqala, maka Amir ibnu Malik ini berkata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, lau ba'asta ashabaka ila ahli Najdin. Kalaulah kamu utuskan beberapa sahabat kamu kepada penduduk Najd. Yadu'unahum, yang mana mereka ini di kalangan para sahabat kamu mengajak mereka untuk kepada agama kamu. La rajautu ayyujibuhum. Nescaya aku merasakan bahawa apabila sahabat-sahabat kamu datang kepada kaum ahli Najd ini, mereka akan terima ajakan dakwah untuk masuk kepada agama Islam. Faqala, maka Nabi SAW bersabda, inni, sesungguhnya aku akhafu alaihim ahlan Najdin. Sesungguhnya aku takut akan keselamatan di kalangan sahabat aku terhadap ahli Najd. Faqala Abu Bara, maka Abu Bara berkata apa? Ana jarun lahum. Jangan risau ya Rasulullah. Ana jarun, aku akan menaungi. Aku jadi insurans ataupun aku akan lindungi para sahabat kamu ini. Faba'asa sallallahu alaihi wasallam 70 rajulan wa amara alaihim al-munzir
Ibnu Amr ahada Bani Sa'idah. Maka apabila Amir Ibnu Malik ini berkata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa dia akan menjaga ataupun melindungi para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam supaya para sahabat ini boleh berdakwah kepada ahli Najd, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun hantarlah 70 orang lelaki di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum, dan kumpulan itu diketuai ataupun dipimpin oleh Sayyidina Munzir Ibnu Amr. Siapa Munzir Ibnu Amr ini? Ahada Bani Sa'idah. Adalah salah seorang daripada Bani Sa'idah, iaitu daripada sebahagian kabilah daripada Al-Ansar. Wa laqabuhu, laqab dia apa? Al-Mu'niqa Liyamut radhiyallahu anhum. Al-Mu'niqa Liyamut. Tak. Wa kanu min fudala'il muslimin wa sadatihim wa qurratihim. Dan adalah di kalangan 70 orang itu yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utus untuk berdakwah kepada kaum Najd ini di kalangan fudala'il muslimin, iaitu orang-orang ternama. Wasadatihim, orang-orang besar. Wa qurra'ihim, iaitu ahli-ahli Quran. Fanahadu fanazalu bi'ra ma'unah. Maka para sahabat sallallahu alaihi wasallam apabila sampai kepada Bi'ra Ma'unah wahia baina ardi Bani Amir wa harrati Bani Sulaim, yang mana Bi'ra Ma'unah itu tempatnya adalah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di antara tempat Bani Amir dengan Bani Sulaim. Summa ba'asu minha Haram ibna Milhan akha ummi Sulaim bi kitabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila aduwillah Amir ibn Tufail falam yanzur fihi wa amara bihi faqatalahu darabahu rajulun bihirbah falamma kharaja ad-damu qala fustu wa rabbil ka'bah. Dak, apabila mereka ini 70 orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di tempat Bi'ra Ma'unah, Bi'ra Ma'unah, maka mereka hantar di kalangan para sahabat itu Haram Ibnu Milhan. Tak, Haram Ibnu Milhan. Yang mana Haram Ibnu Milhan ini membawa surat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk hantar kepada musuh Allah yang bernama Amir Ibnu Tufail. Bila Haram Ibnu Milhan ini sampai kepada Amir Ibnu Tufail membawa surat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falam yanzur fihi, maka Amir Ibnu Tufail ini bila dapat surat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui Haram Ibnu Milhan, dia tak tengok pun surat tu. Dia tak tengok pun. Bila dia dapat surat itu, dia ambil. Dak, wa amara bihi faqatalahu, maka Amir Ibnu Tufail memerintahkan dan orang-orang dia untuk bunuh Haram Ibnu Milhan. Darabahu rajulun bihirbatin. Maka mereka ini, Amir Ibnu Tufail ini memukul ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad membunuh Haram Ibnu Milhan ini dengan hirbah, tombak. Falamma kharajad damu. Ketika mana darah Haram Ibnu Milhan itu keluar, qala fustu wa rabbil ka'bati, sesungguhnya aku telah berjaya demi Tuhan Kaabah. Dia bersumpah, aku dah berjaya dah. Demi Tuhan Kaabah, aku dah berjaya membunuh utusan Muhammad. Wastan faru aduwullahi Amir Bani Amir ila kitalil bakin falam yujibuh li ajli jiwari Abi Bara. Fastan faru Bani Sulaim فأجابته عسية ورعل وذكوان فأحاطوا بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقاتلوا حتى قتلوا عن آخرهم رضي الله عنهم إلا كعب ابن زيد من بني نجار فإنه أرتثى من بين القتلى فعاش حتى قتل يوم الخندق واستنفر عدو الله عامر. Bila Amir Ibnu Tufail ini telah membunuh seorang sahabat
daripada 70 orang sahabat itu yang diutus oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah kepada kaum Najat. Lepas dia bunuh Haram ibnu Milhan itu, dia pun lagi menggalakkan. Maksudnya apa? Lepas dia bunuh seorang itu, dia galakkan di kalangan Bani Amir untuk membunuh 69 sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbaki. Maka Bani Amir pun tidak menyahut galakan tersebut. Kerana apa? Kerana li ajli jiwari Abi Barak. Kerana mereka itu berjiran dengan Abi Barak. Fastanfara Bani Sulaim. Maka Amir Ibnu Tufail ini menyuruh Bani Sulaim pula untuk membunuh 69 yang berbaki selepas dia bunuh Haram Ibnu Milhan. Fa'ajabathu. Maka di kalangan Bani Sulaim itu ada yang Allah SWT ala sayyidina Muhammad menyahut galakan tersebut, iaitu Asiyah wa Ra'lun wa Zakwan. Tiga keluarga ini. Ataupun tiga kumpulan. Asiyah, Ra'lun dengan Zakwan. Tiga-tiga kumpulan ini menyahut galakan Amir Ibn Tufail untuk membunuh 69 sahabat Nabi SAW. Fa'ahatu bi ashabi Rasulillah. Maka mereka ini mengepung sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqatalu hatta kutilu an akhirihim radhiyallahu anhum. Mereka kepung sehingga mereka memerangi dan bunuh sampai semua sekali mati illa melainkan Sayyidina Ka'ab ibnu Zaid. Sayyidina Ka'ab ibnu Zaid sempat melarikan diri. Yang mana Ka'ab ibnu Zaid ini di kalangan min Bani Najjar, daripada keturunan Bani Najjar. Tak. Bani Najjar fa'innahu urtussa. Sesungguhnya Ka'ab ibn Zaid ini urtussa, iaitu apa? Tercedera min bainal qatla, ketika mana berlakunya peperangan. Tak. Fa'asha, yang mana Ka'ab ibn Zaid itu hidup, hatta kutila, sehingga dia mati yaumal khandaq, ketika mana peperangan khandaq. Wa usira Amru ibn Umayyah falamma akhbara annahu min mudar jazza amirun nasiyatahu wa ataqahu fi ma za'ama an raqabatin kanan ala ummih. Maka Amru ibnu Umayyah ditawan. Falamma akhbara annahu min mudar, ketika mana dak diberitahu bahawa Amru ibnu Umayyah itu di kalangan mudar, jazza amir nasiyatahu, maka Amir ibnu Tufail melepaskan Amru ibnu Umayyah. Bima za'ama, disebabkan bahawa Amru ibnu Umayyah itu adalah pernah membantu ibu dia. Pernah membantu ibu Amir ibnu Tufail. Waraja'a Amru ibnu Umayyah, ketika mana Amru ibnu Umayyah pulang. Falamma kana biqarqarah, ketika mana Amru ibnu Umayyah bil qarqarah. Apa itu qarqarah? Satu tempat. Apabila Amru ibnu Umayyah pulang, ketika mana dia berada pada tempat yang bernama qarqarah min sadri qanah, iaitu yang berada di satu lembah daripada lembah-lembah di kota Madinah. Nazala fi zillin. Nazala fi zilin wa yaji'u rajulani min bani kilab wa kila min bani sulaim fa nazala ma'ahu fihi falamma nama fataka bihi ma amrun wa huwa yara anna qad asaba sa'ran min ashabi wa idha ma'ahu ma ahadun min rasulillah sallallahu alaihi wasallam lam yash'ur bihi falima falamma qadima akhbara rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima fa'ala faqala laqad qatalta qatilaini la adiyannahuma fakana hadha sababa ghazwati bani nadir kama warada hadzal fi sahih. Maka ketika mana Amru ibnu Umayyah hendak pulang
sampai kepada satu tempat yang bernama Qarqarah. Qarqarah itu adalah tempat yang ada wadi daripada beberapa wadi di kota Madinah. Dia duduk kat situ, Qarqarah itu, untuk berteduh sekejap. Bila dia teduh, datang kepada Amru ibn Umayyah dua orang lelaki daripada Bani Kilab. Ada yang mengatakan bahawa dua orang lelaki ini daripada Bani Sulaim. Fanazala ma'ahu fih. Maka dua orang lelaki ini sampai pada tempat yang diteduh atau tempat Amru ibn Umayyah berteduh. Falamma nama fataka bihi ma Amru wa huwa yara annahu qad asaba sa'ra min ashabihi. Wa idza ma'ahuma ahdun min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lam yash'ur bihi falamma qadima akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila dua orang lelaki itu bila sampai pada tempat Qarqarah itu, dua orang lelaki itu tidur. Fataka bihi ma Amrun, maka Amrun pun bunuh. Sedangkan dua orang itu telah melakukan perjanjian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk tidak berperang. Maka ketika itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Amru ibn Umayyah, laqad qatalta qatilain la adiyannahuma. Sesungguhnya kamu telah membunuh dua orang yang dibunuh. Kamu hendak bayar diat. La adiyannahuma. Fakana hadza sababa ghazwati Bani Nadir. Maka peristiwa inilah menjadi sebab berlakunya peperangan Bani Nadir. Kama seperti mana warada hadza fi sahihi, seperti mana yang telah didatangkan dalam hadis sahih. Ghazwatu Bani Nadir, peperangan Bani Nadir. Kita tahu sebab apa berlakunya peperangan Bani Nadir. Kerana Amru ibnu Umayyah telah membunuh dua orang lelaki di kalangan Bani Kilab. Ada yang mengatakan di kalangan Bani Sulaim. Tak? Maka Ghazwatu Bani Nadir. Maka berlakulah peperangan daripada Bani Nadir. Wa nahadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binafsihil karimati ila Bani Nadir. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangkit bangun dengan dirinya yang mulia menuju kepada Bani Nadir. Liyasta'ina ala diyati zainaka al-qatilaini lima bainahuma wa bainahum minal khilfi. Faqalu na'am. Ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju pergi kepada Bani Nadir, Nabi sallallahu alaihi wasallam nak minta pertolongan. Untuk apa? Untuk berkenaan dengan pampasan dua orang yang dibunuh oleh Amru ibn Umayyah. Kerana apa? Lima bainahuma wa bainahum minal hilfi. Kerana dua orang ini telah melakukan tahaluf. Perjanjian. Tahaluf. Faqalu, maka Bani Nadir pun berkata, na'am, boleh. Tidak ada masalah. Wa jalasa sallallahu alaihi wasallam huwa Abu Bakrin wa Umar wa Aliun wa ta'ifatu min ashabi radiyallahu anhum tahta jidarin lahum. Maka apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duduk bersama dengan Serina Abu Bakar, Serina Umar dan Serina Ali dan sebahagian kumpulan daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka duduk tahta jidarin lahum, duduk di bawah pagar iaitu yang berada di dalam kebun Bani Nadir. Fajtama'u fi ma bainahum. Tak. Allahumma salli ala Serina Muhammad. Ketika mana? Tak. Bukan. Fajtama'u fima bainahum. Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka Bani Nadir pun berhimpun. Fajtama'u fima bainahum. Apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duduk dengan para sahabat, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dengan Sayyidina Ali dan sebagian besar di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum, duduk di bawah satu pohon di dalam kebun Bani Nadir, maka Bani Nadir pun berhimpun buat mesyuarat. Wa qalu, mereka Bani Nadir ini berkata apa? Man rajulun yulki hadzal ruha ala Muhammadin fayaqtuluhu fantadaba lidzalika Amru ibnu Jihash la'anahullah. Maka Bani Nadir berkata, siapa yang boleh
siapa yang boleh campak batu yang besar ini ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu bunuh dia? Siapa boleh? Ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duduk dengan para sahabat, ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat duduk di bawah pokok yang berada di bawah ataupun yang berada di dalam kebun Bani Nadir, maka Bani Nadir pun bermesyuarat meeting. Cerita pasal bajet. Tak, cerita pasal bajet 2020 kot, nama dah tahu. Bincang-bincang-bincang, mereka kata apa? Siapa yang boleh bunuh Nabi Muhammad? Hentak batu besar ni di atas Nabi Muhammad. Fantadaba lidzalika Amru ibnu Jihash. Maka Amru ibnu Jihash pun dia sahut. Dia sahut seruan tersebut. La'anahullah, semoga Allah laknat dia. Wa'alamallahu rasulahu bima hammu bihi. Maka apabila kaum Bani Nadir ini berbincang untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dak, maka Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan perancangan kaum Bani Nadir. Kaum Bani Nadir. Fa nahadha sallallahu alaihi wasallam min waqtihi min baini ashabihi. Maka apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat perkhabaran daripada Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan perancangan mereka untuk bunuh Nabi Muhammad serta para sahabat radhiyallahu anhum, maka Nabi pun bangun keluar daripada kebun tersebut. Falam yatanahu dural Madinah. Ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangkit nak keluar daripada kawasan tersebut, belum sampai daripada Madinah, waja'a man akhbarahu. Waja'a man akhbara annahu ra'ahu sallallahu alaihi wasallam dakhilan fi hitanil Madinah. Apabila dak telah datang, dak waja'a man akhbara annahu ra'ahu sallallahu alaihi wasallam dakhilan fi hitanil Madinah. Waktu tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang sahaja yang keluar daripada kebun. Maksudnya apa? Para sahabat ketika itu masih lagi berada dalam kebun. Nabi seorang je pergi kepada balik ke Madinah. Belum sampai je Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dekat Madinah, maka ada seorang lelaki memberitahu kepada para sahabat berkenaan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah masuk ke dalam satu kebun di kota Madinah. Maka apabila sampai berita ini kepada para sahabat, faqama Abu Bakrin wa man ma'ahu fattaba'uh. Maka apabila sampai kepada para sahabat berkenaan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah pulang ke kota Madinah, para sahabat pun ikut turut serta pulang. Fa akhbarahum bima a'lamahu Allah min amri Yahud. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberitahu kepada para sahabat ketika itu dengan apa yang diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda sallallahu alaihi wasallam min amrin yahuda, berkenaan dengan perancangan golongan Yahudi ketika itu. Wanadaban nasa ila qitalihim. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajak umat Islam ketika itu untuk keluar berperang dengan mereka ni. Fakharaja, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar. Wasta'mala 'alal Madinah ibna Ummi Maktum. Ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam keluar untuk berperang, baginda sallallahu alaihi wasallam melantik Serina Abdullah ibnu Ummi Maktum untuk menjadi wakil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah. Wa zalika fi Rabi'il Awwal. Ketika mana peristiwa ini, peperangan Ghazwatul Bani Nadir, berlaku di dalam bulan Rabi'ul Awwal. Fahasarhum sita layalin minhum. Maka para sahabat dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengepung Bani Nadir, iaitu golongan Yahudi daripada Bani Nadir, selama 6 malam. Oh, 6 malam nak sangat bunuh aku, meh aku pi serahan. Tentulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak. Nabi kepung selama 6 malam. Wahina idzin hurrimatil khamru. Ketika berlakunya peristiwa ini, ketika mana berlakunya peristiwa ini, turunlah syariat berkenaan dengan pengharaman arak. Wa kadza zakarahu Ibnu Hazm. Demikian itulah yang disebut oleh Ibnu Hazm. Walam arahu li ghairi, tidak
ada pandangan lain selain daripada Ibnu Hazm. Wadasa Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul wa ashabuhu minal munafikin ila Bani Nadir. Oh, ini celaka punya orang ni. Tak. Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, ketua munafik. Mereka ini, tak, dia ini bersama dengan orang munafik yang lain membisik kepada Bani Nadir. Dia kata apa? Ana ma'akum nuqatilu ma'akum. Kami ni, tak, kata Abdullah Ibnu Ubay kepada orang Yahudi, jangan risau, kami ni bersama kamu. Kalau kami akan berperang bersama kamu. Wa in ukhrijtum kharajna ma'akum. Kalau kamu dihalau oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kharajna ma'akum. Maka kami pun akan ikut sali keluar. Faghtarra ulaika bihadha. Maka orang Yahudi pun terpedaya dengan bisikan ataupun galakan Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul. Fatahassanu fi atamihim. Maka mereka pun, Bani Nadir pun berkubu di dalam tempat mereka. Fa amara sallallahu alaihi wasallam biqat'i nakhilihim wa ihraqiha. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan para sahabat untuk untuk apa? Qat'i ni kotak ni apa? Cantas pohon kurma dan bakar semua pohon kurma yang dimiliki oleh kaum Yahudi. Fasa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana berlakunya perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk bakar semua pohon-pohon kurma yang dimiliki oleh orang Yahudi di kalangan Bani Nadir, mereka ini minta ataupun minta tuntutan ataupun menuntut belas ihsan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halau sahaja mereka, jangan bunuh. Halau sahaja dan jangan bunuh mereka. Ala annalhum ma hamalat ibluhum ghayra silah fa ajabahum ila zalika. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata boleh, korang boleh keluar daripada tempat ini dengan syarat apa? Dengan syarat kamu hanya boleh bawa harta yang mana harta itu kuantitinya adalah sebanyak mana unta kamu boleh pikul, sebanyak mana unta kamu boleh bawa, seekor unta sahaja. Maka para Yahudi An-Nadir Bani Nadir ini pun terima syarat tersebut. Fatahammala akabiruhum Kahuyai ibni Akhta wasalamun ibnu Abil Hakik bi ahlihim wa amwalihim ila Khaybar fadanat lahum wa zahabat fa'ifatun minhum ila Syam. Maka sebahagian daripada pembesar-pembesar Yahudi pun keluar, di antaranya Huyai ibnu Akhta dan Salam ibnu Abil Hakik. Ini semua nama adalah pembesar di kalangan Yahudi. Mereka keluar bi ahlihim, dengan ahli keluarga mereka, dengan harta mereka. Mereka keluar kepada mana? Ila Khaybar, kepada Khaybar. Tak? Di Madinah juga, yang berhampiran dengan Madinah. Yang mana dekat Khaybar itu adalah perkampungan orang Yahudi. Cuma bilangan mereka itu adalah sedikit sahaja. Pada anak lahum, maka mereka pun duduk di Khaybar. Wazahabat ta'ifun. Wazahabat ta'ifatun. Sebahagian daripada kumpulan Yahudi, mereka pergi jauh sikit, iaitu kepada Syam. Wa fi hadhi ghazwati anzalallahu subhanahu surat al-hashri. Maka peperangan ini, iaitu peperangan Bani Nadir, telah dirakam di dalam surah al-hashri. Wa qad kana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Maka adalah Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma yusammiha, menamakan surah ini dengan surata Bani Nadir. Sayyidina Abdullah ibn Abbas menamakan surah Hasyar ini dengan surah Bani Nadir. Wa qanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syahran yad'u 'ala allazina qatalul qura ashaba bi'ri ma'unah. Maka ketika itulah, peristiwa inilah Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan doa kunut selama sebulan. Kunut apa? Kunut nazilah. Mendoakan mendoakan kepada orang, mendoa keburukan, kunut nazilah ke atas orang yang telah membunuh para sahabat di kalangan ahli al-Qura, orang-orang yang hafal Quran di kalangan para sahabat. Ashaba bi'ri ma'unah, yang mana mereka ini dibunuh ketika mana bi'ri ma'unah. Bi'ri ma'unah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu 70 orang tu kan. Ghazwatu zatir riqa. Wallahu alam, kita berhenti dekat peperangan riqa. InsyaAllah kalau esok kalau tak ada apa-apa, kita sambung. Kita sambung insyaAllah. Wallahu alam bisawab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-'azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa pada esok hari insyaAllah.